Window. My guru. Okey, semua nampak ya? Nampak. Okey saya besarkan sedikit. Okey, kamu pun semua ada kan benda ni kan? Jadi sekarang ni isu pertama sekali rubrik 1. Okey, kita macam saya cakap tadi lah macam saya cakap kelas sebelum ini, kita isu-isu kontemporari dalam pendidikan sains. Jadi sekarang ni benda yang paling penting sekali adalah isu itself. Betul Jadi sekarang ni isu yang kamu cuba ketengahkan, the issue that you discuss, in your assignment 1, will contribute 8 marks, 6 mark and 4 mark and the last 2 mark or even 0 marks lah if there is no issue at all. Yang kedua suggestions, yang seterusnya quality of information, ini semua adalah dia punya orang kata rubrik untuk pemakahan. Saya dah telus dengan kamu semua. I am very transparent to all of you. Markah semua diberikan berdasarkan kepada apa yang saya telah buat untuk rubrik ini. Untuk assignment 1 saya rasa tak ada masalah ya. Ada apa-apa masalah tak untuk assignment 1? Saya nak pergi go through kepada assignment 2 sebenarnya sebab ada masalah sedikit. Tak ada masalah assignment 1 Jadi sekarang ni kita pergi kepada assignment 2. Nampak ke semua assignment 2 ni? Nampak ke kelas? Tak. Jadi Dia nampak jadi terherut. Sekejap saya nak share a window. Saya share screen je lah kot Ustaz nak tanya. Ya saya. Assignment 1 tu kita just pilih satu isu yang berkenaan sajalah kan? Betul, satu isu yang berkenaan. Contoh dia sekarang. Dan kita compare maksudnya isu berkenaan di Malaysia dengan mana-mana negara yang kita choose lah kan? Ya betul. Doktor, saya nak tanya format dia doktor. Format dia ikut kepada format assignment UPSI. Contoh dia sekarang ni. Jadi sekarang ni kita pergi kepada assignment 2. Assignment 2 ni sekejap assignment 2. Doktor, citation perlu untuk assignment 1? Semua perlu. As long as you master, as long as you master memang kena ada citation. Boleh Tengok literature review. Kan dekat assignment 1 kan ada literature review dah tak saya bagi tahu kat situ ada ataupun sources. Sources. So sekarang ni saya akan bagi markah dekat dalam citation adalah quality of information dan juga sources. Untuk literature review ataupun untuk citation yang seterusnya kita pergi kepada assignment 2. Nampak semua assignment 2? Nampak ke? Nampak Doktor. Assignment 2 ni awal kita tengok pertama sekali isu, yang kedua systematic research method. Saya dah bagi contoh action research dekat dalam kita punya My Guru, literature review mesti ada dan juga suggestion, result and discussion. Maksud dia sekarang ni kan result and discussion and implementation. Maksud dia sekarang ni awak kena execute. That's why lah saya katakan action research. Ada kawan awak yang tanya, adakah memadai kalau saya buat proposal? No. Sebab saya dah share dekat dalam rubrik, awak kena execute. Markah akan diberi untuk result and discussion and implication. Memang assignment ini agak yelah you kena jalankan kajian semua, tapi you kena ingat assignment ini adalah sebanyak 30 markah. Jadi assignment yang orang kata pemberat dia besar. That's why lah berpadanan dengan apa yang perlu awak buat lah. Faham ya? Sama juga kena ada citation, quality of information dan juga sources dia ya. Language, paragraph and diagram kalau ada. Ini adalah assignment 2. Ada tak siapa-siapa yang tak clear lagi tentang assignment 2? Saya risau sebab assignment 2 ni akan bagi markah 30%, terlalu banyak. Kalau siapa yang tak score assignment 2, memang payah untuk awak score the whole subject. Any question, kena execute. Sekarang ini adalah kalau awak nak buat dekat sekolah kan, dekat sekolah sekarang ni dia punya cuti sekolah lagi 2 minggu. Lagi seminggu ke lagi 2 minggu cuti sekolah Lepas tu cuti sekolah.
Seminggu lagi. Lagi seminggu. So kena cepat-cepat buat. That's why saya cakap awak kena cepat buat assignment 2 ini. Tolong jangan argue kenapa nak kena pergi sekolah and whatsoever. Sebab pemberat dia memang besar, 30%. That's why I bagi 30%. Okay? Faham ya? Tapi depends kepada you. Kalau you boleh buat online, you tak pergi ke sekolah pun, it is good thing of you. Depends on your creativity. Cari satu isu. Okay, kenapa saya pilih action research? Kerana action research ni melibatkan sampel yang sangat kecil. 5 orang pun boleh. That's why saya ambil action research. Faham ya? Okay, dia adalah benefits kepada cikgu-cikgu ataupun pensyarah-pensyarah di college matrikulasi ataupun tingkatan 6 sebab mereka memang interact dengan student. Tapi don't worry, kalau awak bukan cikgu, okay, awak boleh tanyalah kawan-kawan awak dan sebagainya okay, dan juga awak boleh juga buat sampel di universiti. Awak kena ingat dia, subjek isu-isu kontemporari bukanlah hanya berkaitan dengan sekolah sahaja. Ia berkaitan dengan sekolah dan juga institusi pengajian tinggi secara keseluruhannya. Boleh? Faham ke? Ada tak apa-apa masalah? Saya nak tanya betul-betul ni. Sebab ni sekarang ni dah minggu ke berapa? Minggu ke-7 ke minggu ke-8 dah sekarang ni? Minggu ke-8 kan sekarang ni kan? So sekarang 7. kalau awak ada masalah, especially assignment 3 ni ada masalah, nanti macam affect kepada awak punya result. Okay? Dan juga tolong hantar assignment on time. Saya akan semak dan juga saya akan pulangkan kalau awak dapat markah teruk sangat. Saya, to be honest off record je lah saya nak awak semua ni bagus dapat result. At least B+. Janganlah dapat B sebabnya orang kata credit hour untuk subjek ini 4. Nanti dia akan drop awak punya pointer. Kalau teruk macam mana pun dapat B+. Kalau boleh student saya semuanya A dan juga A-. Itu saja saya nak. Jadi sekarang ni kena hantar on time. Saya ada masa nak semak dan at the same time saya akan pulangkan kepada yang memang dapat markah teruk. Saya nak bagi peluang juga kepada awak semua. Tapi kena hantar on time lah. Faham? Okey Doktor, format yang examples tu yang doktor maklum ada dekat My Guru tu part yang mana? Sebab ada satu yang dibuka tu tak ada apa-apa dalam tu. Sekali lagi tak ada ke? Saya dah upload dah dekat dalam My Guru kan. Dah 2 kali saya upload. Tak ada lagi Oh ya ke? Okey, tak apa, saya semak sekali lagi. Saya ada upload 3 file untuk kajian tindakan tu. Okey, kalau format secara ringkas ni, format dia macam ni lah. Dia biasa sajalah kan, format yang secara ringkas dia. Sekejap Okey, secara ringkas ni format dia macam yang biasa dah lah justify, okey. Macam ni lah mana format dia. Assignment format report, okey. Name and university logo, area or time university enrollment. Kalau area 11, kalau time enrollment 12, spacing 1.5. Okey, tapi kalau untuk assignment 2 kena ikut format dia lah. Tapi tak apa, saya semak sekali lagi. Saya cuba nak upload sekali lagi lah. Maybe ada error kot masa upload tu. Sebab saya dah upload 2 kali lah. Format untuk assignment 2 tu, kajian tindakan tu. Apa nama file dia, doktor? File dia kejap saya buka saya punya ni sekejap. Okey, sekejap file dia. Action research 1, action research 2, action research 3. Ada tak? Ada tak? Tak ada. Dekat bahagian learning material kan, doktor kan? Ya, betul. Kalau saya, bila saya buka ni memang tak ada yang tu. Cuma saya tak pasti sama ada saya ataupun yang lain tu macam tu juga. Tak ada, Ada lah doktor. Oh ya. Sebab ada proforma, assignment guideline, rubrik assignment 1, 2, 3 je doktor. Essentials tak ada. Lecture pun tak ada ke? Contoh-contoh Lecture adalah integrating education, multicultural dengan school-based assessment ada, tapi cuma doktor tunjuk tadi action research tak ada. Action research tu memang tak ada. Oh ya Itu ke? doktor hide untuk kita orang kot. Maybe saya terhide kot. Nanti saya check sekali lagi Okey, tak apa Boleh. Okey. Jadi sekarang ni minta tolong awak gerak sekarang untuk action research tu
Saya takut nanti aku tak sempat nanti. Okey, nanti awak nanti itu markah 30% sebab banyak markah tu. Okey, minta awak gerak sekarang lah, cepat-cepat sikit buat study research tu Okey, so sekarang ni ada apa-apa tak masalah tentang apa-apa sahaja? Boleh kita discuss sekarang ni? Doktor, saya nak tanya doktor, yang test 6 hari bulan ni doktor. Tak, test so kita lewatkan sikit. Okey, test tu, okey. Saya akan buat maybe next week lah kot test tu. Next week? Doktor, next week tu 6 hari bulan lah doktor. Sorry, next week. Bukan test tu next week, hari Sabtu tu. Hari Sabtu next week. Okay. Waktu kelas. Sebabnya saya test tu sebab ni macam ni tau. Saya dah siapkan soalan final awak, final assessment. Okay, so sebenarnya sekarang ni soalan mula-mula sekali buat soalan test, lepas tu buat soalan final assessment. Saya dah terbalik, saya dah buat soalan final assessment dulu, lepas tu soalan test saya KIV dulu. Jadi sekarang ni saya rasa saya akan buat test pada minggu hadapan. Okay, boleh? Pada waktu kelas. Saya rasa better ke buat waktu kelas ataupun awak nak saya bagi masa selama, let's say kalau saya buat hari Isnin test, awak kena hantar hari sampai hari Jumaat. Ikut kita punya plan lah, initial plan. Tetapi disebabkan oleh awak kan semua bekerja. Saya kalau boleh saya tak nak ganggu waktu kerja awak lah. Maybe kita boleh buat hari Sabtu, saya bagi test itu pada pukul 11 pagi, awak boleh buat sampai pukul 5 petang awak hantar ke saya. Mana awak nak? Doktor, kalau saya prefer yang Isnin sampai Jumaat. Isnin sampai Jumaat doktor. So kita boleh pilih yang Isnin sampai Jumaat doktor. Isnin sampai Jumaat dia. Okey, tak apa. Okey. I akan upload. Okey, nanti apa-apa nanti I akan update dekat dalam group. Don't worry. Doktor, maka dia kena doktor akan kira ke untuk final tak? Maka tak ada. Dah berapa persen doktor? Ikut kita punya ni pemberat. Kan? Okey. Ikut kita ni pemberat tu kan saya ada bagikan assignment guideline kan? Okey ya. Ada. Doktor, Ya saya. untuk assignment 2, then you kena buat dalam bentuk pairing kan, tapi subjek sekolah berlainan, subjek berlainan. Subjek kena sama lah kalau macam tu. Kiranya macam ni Tio. Kalau Tio ajar biologi Tio nak pairing dengan Azhan kimia. Okay, maybe pilihlah mana satu yang awak nak. Awak nak biologi ke nak kimia? Ataupun nak sains ke? Saya tak kisah pun. Okay. Saya tak kisahlah. Kalau Tio biologi, Tio kena buat biologi. Tak kisah pun sebenarnya. Don't worry. Okay? As long as you buat. Faham? Doktor, kalau Yes, macam saya dengan Farini, kami bincang nak buat action research pasal masalah guru sains. Guru sains ni include biologi, fizik, kimia. Okey tak? Don't worry. I okay. Thank you. Dia sains kan, kita sains dia kan ada sains trans dan sains elektif kan. Jadi sekarang ni kan as long as dia sains okey. Janganlah tiba-tiba Camelia dia pair dengan Fazila nak buat tentang bahasa Melayu. Tak boleh lah nak buat tentang pendidikan Islam. Tak boleh lah. Tapi kalau sains, kalau awak nak buat tentang fizik ke, spesifik fizik ke, kimia ke, biologi ke, it's okay, don't worry. Okay? Ataupun sains as whole. Boleh je. Okay? Ada apa-apa lagi tak? Dan juga kalau sains tu, kalau susah sangat, kalau awak kata masalah sains awak di sekolah menengah rendah bukan menengah atas, menengah rendah kan, kalau form 2, form 3 pun tak apa, don't worry, I okay je. Yang penting sekarang ni you ada isu, ada masalah, jadi sekarang ni you ada solution, macam mana you nak tackle the masalah, the issue, and then you execute you punya alternatif tu, you punya action tu, and then you tengok adakah isu tersebut settle ataupun tidak. Dan juga you bagi dia punya discussion dan you bagi implication. It is enough. Faham kan? Doktor, kalau kita just test dari segi perception ke motivation, okey, boleh? Okey, kalau Camelia nak test dari segi motivasi ataupun perception, masalah itu adalah berkaitan dengan motivasi. Faham? Kalau Camelia kata belajar kurang motivasi, belajar kelas Camelia kurang motivasi untuk belajar kimia, mereka didapati kan sekarang ni kan kalau action research kan kita punya pengalaman kan, reflection of our practice kan. Jadi sekarang ni Camelia buat observation. Camelia mengatakan bahawa kebanyakan pelajar tidur sewaktu saya mengajar. Okey, apabila ditanya pelajar mengatakan bahawa mereka tidak berminat dengan subjek yang saya ajar. Jadi sekarang
ni saya nak menjalankan kajian dengan menggunakan kaedah whatever A, B, C dan D. Lepas tu Camelia implementkan kajian Camelia itu, and then Camelia tengok dia punya motivasi adakah meningkat atau tidak. Maybe mula-mula buat pretest dulu. Maybe Camelia bagi soalan katakanlah motivasi apa? Motivasi Ryan and Desi lah kata-kata Ryan and Desi untuk pre, and then Camelia tengok untuk post dia, tengok macam mana dia punya motivasi meningkat ke menurun ke atau macam mana. Faham? Okey? Okey doktor. Okey, tengok isu. Isu dia kalau motivasi, you tackle dengan motivasi lah. Kalau isu, kebanyakan pelajar akan cakap, pelajar tak minat kimia kerana kimia dianggap sukar. Mereka kurang motivasi untuk belajar dan pencapaian mereka menurun. Okey, pencapaian mereka menurun dan sebagainya lah. Jadi sekarang ni kalau you dah kaitkan dengan pencapaian, you punya alternatif ataupun you punya intervensi, you akan execute you punya intervensi dan juga you akan dapatkan pencapaian pelajar. Nak tengoklah meningkat ke tak meningkat ataupun tidak pencapaian pelajar tu. Okey? Faham? Okey You kena fahamkan bahawa you kena align issue you dengan you punya solution. Align tak? Macam tu. Okey? Boleh? Doktor. Okey doktor. Doktor, kalau isu tu kita fokus kepada topik pun boleh kan doktor? Boleh. Kalau action research ni kan senang kan. Action research ni kan, kalau yang penting sekarang ni kan, kalau Yusha Fiza adalah cikgu ke? Ya betul. Yusha Fiza cikgu, memang Yusha mesti tahu buat action research kan. Dia kan kita reflect kepada kita punya pengajaran, kita tengok macam mana pelajar, ataupun kan kalau kita reflect kepada cikgu-cikgu kawan-kawan kita sebenarnya. Maybe tadi siapa yang cakap tadi tentang cikgu-cikgu, dia nak buat kajian tentang cikgu-cikgu. Maybe dia punya reflection cikgu-cikgu sains ini kurang kemahiran untuk mengintegrasikan higher order thinking skill dalam subjek kimia katakan. Okay, that's why lah dia punya reflection itu. Jadi sekarang ni dia cuba untuk mengatasi. Awak kena ingat, action research ni dia kena ada alternatif, dia kena ada jalan penyelesaian. Kita apa orang kata implement kita punya intervensi itu, dan kita kena tengok result. Dia capai ke tak? Macam tu. Kalau untuk action research sebenarnya, dia ada loops kan, dia double loops kan. Kalau awak tak capai, awak kena ulang sekali lagi, awak buat intervensi yang lain. Tapi kalau dalam research ni, kalau dalam saya punya assignment ni, sekali je lah buat, tak payahlah ulang-ulang. Kalau katakanlah ya, awak punya intervensi tu gagal meningkatkan pencapaian pelajar, awak discuss lah apa yang kenapa gagal. Dan maybe apa penambahbaikan yang awak akan buat untuk the next. Macam tu je lah. Tak payahlah nak buat 2 kali tu, yang buat loops tu kan. Kalau actually kan ada loops kan. Okay Doktor, maksudnya kita bagi solution, lepas tu kita jalankan solution tu, kalau tak jadi pun tak apa. Just mention kenapa tak jadi. Tak apa, tapi awak kena discuss lah. Tak boleh cakap tak jadi. Kenapa tak jadi, apa kelemahan dalam you punya implementation, dan juga bagaimana you nak counter attack it. Macam tu, tak perlu jalankan 2 kali. Faham Okey doktor. Okey. Kalau cikgu-cikgu di sekolah, saya percayalah kalau Tio ke, kalau Azhan ke, Camelia ke, Yusha Fiza ke, Fazila ke, memang dah biasa dengan action research kan? Betul kan? Betul doktor, saya pernah buat, setiap tahun buat, tapi boleh lah tu kan, dah tahu lah tu. ringkas sangat doktor, cuma ada pre-test, lepas tu test balik pada pelajar. Tapi saya tengok yang dalam konteks you ni dia lebih detail doktor. Action research dalam konteks you tu adalah disebabkan oleh dia orang buat kajian, dia buat master ke apa ke. Ini assignment tau. I punya assignment ringkas taklah teruk sangat tak membebankan Okey. Jadi sekarang ni action research sebenarnya macam ni tau. I dapat I jadi judge untuk action research peringkat negeri Perak, guru-guru peringkat negeri Perak. Bulan berapa? Bulan 9, bulan 8 kot. Okay, that's why lah I implement action research ni kepada assignment ni. Sebab saya nampak bahawa kekurangan dia adalah guru-guru ni ada isu, tetapi mereka tak tahu nak, orang kata nak counter attack the issue.
Itu sebenarnya okey. Dan juga kalau action research ni dia bukanlah seperti research konvensional. Dia bukanlah seperti experimental. You ada grup kawalan, you ada grup rawatan. Bukan macam tu. Action research ni you pegang kepada satu paradigm di mana you ada masalah, you tahu di mana masalah tersebut, you kenal sampel masalah you tahu macam mana nak counter attack the issue, you ada solution, you execute, you implement, and then you tengok the result. Itu sebenarnya action research dalam skop sekolah ataupun institusi pengajian yang bukan di universiti lah, maybe di apa nama tu, tingkatan 6 maybe di matrix macam tu Kalau cakap Azhan tadi betul lah, kalau kat universiti action research dia kena double loop lah, kena settle sampai habis dan sebagainya. Itu agak berat lah. Don't worry, I takkan memberatkan pelajar I. Okay. So any question? Ada apa-apa tak? Ada apa-apa tak? Clear tak di sini? Saya takut sebabnya dari minggu ke-7 ada pelajar yang still tanya saya tentang assignment. Saya takut tak gerak lagi ke assignment ni. Tu saya risau tu. Okay, any question? Tanyalah sekarang. Doktor nak tanya. Contohlah saya nak tengok macam masalah kebat kan dalam kalangan pelajar biologi untuk certain topik. Jadi saya kena hasilkan modul tu lah dan implementkan. Bukan modul, tak semestinya modul. Apa cara Asyatul Alia nak atasi kebat itu? Maybe ada teknik lain, maybe ada teknik mnemonik katakan. Faham tak? Kalau you nak bangunkan modul is a good thing, tapi modul tu macam besar lah kan. Tapi depends kepada you. Asyatul Alia adalah cikgu ke? Tak, saya fresh graduate. Okay, fresh graduate. Maybe Asyatul Alia pernah buat ini fresh graduate daripada UC ke? Betul. Okay, you pernah buat KPD, betul kan? You pernah LM, betul kan? You pernah buat action research, betul kan? Ya. Don't say awak tak tahu. Sebab I adalah lecturer pendidikan. Jadi you ada pengalaman di situ. Okay? Boleh Okay Okay, doktor. Don't worry, bukanlah orang kata nak kena buat modul. Modul tu is one of the way lah kalau you nak tackle the issue. Maybe ada teknik lain, teknik mnemonik apa-apa ke semua ke. Saya suka bila saya jadi judge dekat dalam pertandingan peringkat negeri Perak tu. Saya nampak cikgu-cikgu ni kreatif tau. Mereka kan bila kita tengok kan, bila kita baca tajuk tu taklah macam tajuk ni je. Tapi bila mereka terangkan dengan detail, cikgu-cikgu ni kreatif sebenarnya. Kenapa saya kata kreatif? Sebab awak kenal pelajar awak. Awak tahu pelajar awak ada masalah and awak kenal dia. Apa masalah dia? Macam doktor, dia rawat pesakit dia. Dia tahu ada pesakit dia, sakit ini, sakit ini, sakit ini. Dia dah diagnose. Jadi sekarang ni dia tahu macam nak bagaimana nak atasi masalah tersebut. Faham tak? Jadi sekarang ni benda ni awak lebih rapat dengan pelajar awak akan tahu apa masalah pelajar awak dan awak tahu macam mana awak nak atasi masalah pelajar awak. Awak dah boleh diagnose apa masalah dia sebenarnya. Okay, instead of kalau you adalah researcher, you nak pergi ke sekolah, nak buat kajian kat sekolah, researcher bukan tahu ada masalah dekat pelajar tersebut. Kan? Betul kan? Okay, unless kalau dia jalankan kajian analisis lah. Okay, faham? Any question? Ada apa-apa? Doktor, means kalau untuk kita nak menyelesaikan masalah tu, any approach lah kita boleh guna. Ya tak apa Fazila, any push awak boleh guna Fazila. Boleh apa je. Teknik ke teknik ke modul ke. Saya nampak sekarang ni bila cikgu-cikgu ni dia banyak menggunakan teknik, teknik apa ya, dia memang develop sendiri teknik dia apa sebenarnya sebab dia kenal pelajar dia. Dia tahu macam mana nak atasi masalah tersebut. Tapi kalau nak buat modul pun okey je, tak ada masalah. Nak buat game ke, nak buat apa ke, cuma sekarang ni awak nampak tak, sekarang ni saya nak awak tengok, saya nak assignment 2 ini nak membesarkan lens awak. Awak dapat the issue, awak tahu macam mana nak tackle the issue, awak ada alternative nak tackle the issue, and then awak tahu the result of the issue, the result of your mini research tu lah. Kalau tak tackle the issue, macam mana you nak counter attack balik benda tu. So nampak awak dah mengembangkan isu-isu kontemporari tu yang awak alami sendiri, dan macam mana awak nak orang kata tackle the issue by using the research approach. That's why lah assignment 2 ni sangat penting sebenarnya untuk
untuk untuk subjek isu-isu kontemporari. Ingat, isu-isu kontemporari. Janganlah tiba-tiba awak bawa isu-isu yang dah lama. Kalau boleh bawa isu-isu yang baru. Minta maaf, saya tahu agak sukar sedikit kepada pelajar yang bukan practitioner, educator. Bukan pensyarah ataupun bukan cikgu. Ada ke di sini yang bukan pensyarah dan bukan cikgu, tapi dia pair kan? Kalau boleh pair awak tu, seorang tu pensyarah ataupun cikgu lah. So dia orang boleh tolong awak, boleh scaffold awak. Ada tak siapa-siapa ada masalah untuk buat action research lagi? Cepat. Sebab dia 7 dan minggu ke-7 dah lambat dah ni kalau ada masalah. Ada tak yang dia tak ada pengalaman dan juga pair dia tak ada pair ke, ataupun dia tak ada pengalaman, ataupun pair dia dua-dua bukan practitioner ke? Ada tak? Kalau Betul, saya tak ada pair. Tapi awak, Tapi saya boleh buat seorang kan doktor? boleh tak? Boleh. Yusha Fiza cikgu kan? Ya. Tak ada masalah lah. Yusha Fiza berapa lama dah mengajar? 12 tahun. Astagfirullahaladzim, tak ada masalah dah. Boleh lah kan saya buat seorang je kan? To be honest, saya dulu bila saya sama master, saya memang kebanyakan assignment saya buat seorang-seorang. Kerana apa? Saya buat part time. Dan juga untuk communicate dengan kawan tu, kalau dulu tak ada GM tau. Kalau dulu lah waktu saya sama master. Jadi sekarang ni untuk jumpa kawan-kawan tu susah. Jadi better saya buat seorang-seorang. Macam tu lah kalau saya lah. Betul. Saya rasa saya nak buat seorang kot. Kalau selesa buat seorang-seorang, go ahead buat seorang-seorang. Okey doktor. To be honest kita off record je lah Okay. Untuk subjek-subjek yang sebelum ini untuk sem-sem sebelum ini, ada yang jumpa saya, text saya personally, mengadu partner dia tak buat kerja lah, whatever lah sedangkan dua-dua tu adalah guru. Macam tu lah So benda ni pun tak best lah kalau berlaku kan. Jadi sekarang ni pandai-pandai lah awak macam mana kalau katakanlah tak ada partner yang sesuai, buat seorang je lah. Macam tu. Boleh tak sekarang ni bagi nama, bukanlah sekarang lah, nanti lepas kelas, bagi nama partner-partner masing-masing, ataupun dah bagi nama ke dekat Afif? Afif, are you there? Afif? Ada. Belum. Doktor, bukan kita ikut group presentation peer teaching ke? Ini dah buku dah. Betul ke? Ikut presentation. Kami guna group peer teaching je doktor. Ingatkan awak pilih lain. Okey, tak apalah. Kalau macam tu tak apalah. Nanti saya akan hubung dengan Afif lah kalau macam tu Nur Hayati okey tak? Doktor, saya ada pilih lain. Okey. Cok. Nur Hayati okey tak Nur Hayati? Okey doktor, kita orang discuss dalam group yang sama untuk presentation. Okey, alhamdulillah. Ya, Yati guru saya doktor. Camelia tolong Camelia ni guru pakar ni. Camelia guru pakar ke Camelia? Tak adalah pakar, tapi saya dah 12 tahun lah bekerja doktor. Sebab saya nampak di presentation tu macam ada caliber tu kan. Okey, Camelia tolong guide kawan-kawan yang lain kalau ada sesiapa masalah beritahu saya. Yes, Kamaru Arifin. Apa Kamaru Arifin? Saya partner grup lain doktor, boleh kan? Tak dengar lah apa dia. Lama. Sekejap doktor. Apa? Awak cakap ke tak ni? Dia cakap partner dia grup lain. Dari grup Partner lain. dia grup lain. Tak apa, tak kisah. That's why lah saya kata boleh lagi senang kalau partner dia grup 3 dengan grup 2 kan. Boleh bincang sama-sama kan. Tapi kalau lain-lain pun tak apa. Tapi kena ada nama lah, saya nak list tu. Okey macam ni, tak kisah Jadi sekarang ni Afif tolong sediakan nama untuk grup 2 ni. Siapa ni dia partner? Bagi kat saya boleh Afif? InsyaAllah boleh. Grup 2 maksud assignment 2 lah. Untuk assignment 2. Afif tolong bagi dekat melalui email boleh tak Afif? Kalau dalam grup WhatsApp tu saya macam kadang-kadang terlepas pandang. Boleh boleh tu. Email tu ada dalam grup. Awak ambil sekarang lah. Saya type sekarang ni dekat ni chat boleh tu. Doktor saya rasa rakan-rakan lain macam salah faham kot. Sebab doktor kan mula tulis guideline ni pairing kan 2 orang. Tapi kan doktor dah betulkan bagi word yang baru 3 student ikut peer teaching kan ke? Oh ya ke? Yang mana? Saya pun dah confirm. Kan doktor doktor dah bagi. Yang terbaru kan doktor dah bagi word yang doktor betulkan. Saya dah betulkan dah. Doktor tulis in group 3 students. So maksudnya kita ikut peer teaching kita je lah kan?
Oh, okey, tak apa, tak apa. Kalau macam tu kita ikut peer teaching kita je lah. Ada apa masalah tak kalau yang tak dapat ikut peer teaching? Saya okey. Doktor, boleh tak bagi kebebasan lah? Maksudnya mungkin ada yang nak ikut peer teaching, ada yang nak buat pairing, ada yang nak buat single. Yes, itu yang saya rasa lebih sesuai lah kot sebenarnya. Okey, Camelia dan juga Nur Hayati dan juga yang lain-lain yang dah ikut peer teaching tu, yang 3 orang tu just continue. Jangan berhenti. Okey, kalau yang siapa-siapa yang memang nak buat seorang macam Yusha, apa tadi? Yusha Fiza apa yang buat seorang tu kan. Okey, buat seorang pun it's going to be okay. Okey, tetapi sekarang ni lepas kelas kita saya dah dapat senarai nama tu. Boleh? Okey Boleh. Setuju tak? Ada tak apa-apa bantahan? Hurry up. Okey, kami setuju. Saya dalam kelas saya, I treat you as a friend, tau. Kalau you tak setuju apa-apa, cakap awal-awal. Tapi saya nak you cakap kat saya. Saya tak nak you tulis kat mana-mana ke apa benda. I tak suka. I pantang bila you mengadu kat lecturer lain tu kawan I. Dia berkata kat I memang pantang sangat. You janganlah. Kalau I tahu siapa dia, you siap. Macam tu je lah. Awal kalau apa-apa, kalau ada apa-apa isu, beritahu saya. Just cepat. Okey, clear Okey, doktor. Boleh doktor, saya setujulah ikut kebebasan pilihan. Okey, tapi semua sekali bagi nama dekat Afif bagi email kat saya. Boleh By today Okay. And then correct me lah kadang-kadang saya ni terlepas pandang macam tadi Camelia tadi cakap kan. Saya sebenarnya dah betulkan 3 orang Camelia kan. Tiba-tiba saya ya betul. Pandang yang part tu lah. Just beritahu saya Yalah biasalah kan, saya pun manusia biasa juga kan, kadang-kadang terlupa. Doktor, lepas tu saya tanya, doktor tulis ada betulkan school/HEI. Apa tu doktor? HEI? Higher Education Institution. Oh, okey, faham. Kalau macam awak matrik ke benda tu, ikutlah kepada awak. Okey, terima kasih doktor. Ada ke yang tadika? Tak payahlah tadika Ada ke yang buat yang apa, yang apa orang kata orang kata kindergarten ke tak ada kot Kalau kindergarten kau nak buat pun boleh lah, tapi buat sains buat datang sains lah Okay, thank you so much. Ada apa-apa tak yang kita nak clarify lagi? Tak ada apa-apa dah Doktor, pembetulan. Tadi saya ingatkan saya tak ada kumpulan lagi kan, tapi saya ikut yang group assignment tu lah. Saya buat 3 orang. Okey. Tapi kalau boleh awak kena ingat ini dah minggu ke-7. Assignment 2 ini panjang, banyak benda kena buat. Tolonglah gerak saya takut dah. Ramai yang tak gerak lagi ni, saya takut. Tolong Okey. So sekarang ni ada apa-apa lagi tak sebelum kita start kita punya presentation? Ada apa tak? Tak ada Clear Okey, clear cut Okey, jadi sekarang ni kita terus kepada kita punya presentation sekarang. Hurry up. Okey doktor, kejap Okey. Okay, Assalamualaikum and good afternoon everyone. Okay, we're group 6 and we're going to present about the issue in multicultural for sustainable development. Sorry. Wow, ayam dia. Okay, I tutup semua Okay. This is our group member, Nur Natasha Ilya, Yus Hafiza and me myself, Adina. Okay, the issue that we're going to discuss in multicultural for sustainable development is low academic achievement, adjustment to a new cultural environment, and also trust problem with self as well as the new culture. Okay. First thing first, we need to understand what is actually multiculturalism. Okay. From Rahman and Naushin 2019 said, multiculturalism is harmonious coexistence and interaction of different culture where culture should be regarded as the set of distinctive spiritual, material, intellectual and emotional features of society or a social group that is encompasses in addition to art and literature
lifestyle, ways of living together, value system, tradition and belief. Okay, senang cakap macam dekat Malaysia lah, kita duduk dekat dalam satu negara dalam keadaan yang harmoni dan kita happy, kita interact dengan different culture. Kita ada berbagai bangsa dekat Malaysia, and setiap bangsa tu ada culture dia sendiri, ada tradition, ada belief dia. Kita ada makanan tradisional kita sendiri, and setiap daripada kita ni bebas untuk menjalankan kita punya kepercayaan. Okay, itu adalah untuk multiculturalism. Okay, next saya pass ke kawan saya. Okay, for next, multicultural in education. Okay, the aim in multicultural education is to ensure equitable individual participation in all aspects of society and to enable people to maintain their own culture while participating together to live in a common society. Maksudnya untuk membagikan equal, sama rata punya individual participation walaupun berbilang kaum. Okay, according to National Education Policy KPM, multicultural in education is to inculcate and nurture national consciousness through fostering common ideals, values, aspiration and loyalties in order to mold national unity and national identity in a multi-ethnic society. Okay, next. Okay, next. Okay, here we have 17 goals for sustainable development. But for today, we will discuss about goal number 4, which is quality education. Okay, what is quality education? Quality education is to ensure inclusive and equitable quality education and promote lifelong learning opportunities for all. The target for quality educations are achieving inclusive and quality education for all reforms, the belief that education is one of the most powerful and proven vehicle for sustainable development. Number 2, to ensure that the girls and boys complete free primary and secondary schooling by 2030. And the last one, also aim to provide equal access to affordable vocational training to eliminate gender and wealth disparities and achieve universal access to a quality higher education. So di sini target dia adalah untuk menyamaratakan sistem pendidikan lah dalam quality education. Okay, next. Okay, one of the issue in multicultural education is the low academic achievement. Okay, according to Cooper, Hermes and Ho 2004, if the learning content is in a second language, it also will affect the student in multicultural class if they do not have language proficiency. Okay, next. Okay, in the case of Malaysian academic education system, students learn and have more contact hours in Bahasa Melayu via other subjects since it is the medium of instructions in the class. Okay, this article is about a dual language program in Malaysian secondary school, glancing through the students' readiness and unraveling the unheard voices. Okay, the aim of this study is to identify the level of readiness and confidence between Form 1 and Form 2 DLP student. The selection of the respondent varied as some of them were from urban areas while some from rural areas, and the study employed Likert 5-point Likert scale questionnaire as the instrument and open-ended question to validate findings. Okay, based on table 3 shows the level of students' confidence toward learning science and mathematics in English. There are 12 items. Okay, the highest mean score is the item 2, which is teachers teach me when I have problems in learning science and mathematics in English. Meanwhile, the least mean score is 12. Item 12, which is I can follow the lesson if the teacher uses English
fully in the class. Okay, next. Okay, for item number 12, I can follow the lesson if the if teacher uses English fully in the class, has the lowest mean score, which is 2.97. About 47 of the respondents were unsure if they can learn well if the teachers use full English instruction in the class. It somehow indicates that students hope for the lesson to be taught in English and Bahasa Melayu. This means that the respondents are still uncertain of their beliefs in learning the subjects using the English language. Okay, next. For the open-ended question, what is the problem you face in this program was asked to the respondent. These are the answers from the students, which is I cannot understand the teacher's English, I cannot explain in English, difficult to understand because I learned in Malay in primary school. It is evidence that the language issue, as underlined, has been the dominant obstacle impeding student readiness towards this program. Instances such as difficulty to answer question in the target language, inability to understand English question and words, incompetence to speak in English, limited English vocabularies are found to be some of the difficulty encountered by students in their learning process. This situation might also lead to decline of their performance in the subject. Okay, next. Alright, for the solution, according to Siti Salina Ramli and Mustafa 2014, teachers are encouraged to create an enjoyable learning environment by developing activities suited to students. For example, teacher can use translanguaging approach, which a teacher can set a group task with the instruction and the expected outcome in English, but students may discuss and process the information in Bahasa Malaysia or using their dominant language and then present the outcome orally in English. Because according to William 2002, using both languages simultaneously and fluently will enhance the mastery of both languages. Okay, next. Okay. So my friend Arina will continue the presentation. Okay. Next is the second issue. It is adjustment to a new cultural environment. Okay, from Rovio Johansson 2016 said, the relationship between intercultural adaptation and learning sustainability is essential since intercultural barrier might hinder student from gaining sustainable learning. Maksudnya macam student tu perlu adapt, student tu perlu adapt dengan culture tu in order for them untuk sustain their learning lah, macam tu. Lepas tu yang kedua, Yasin Abdul Razak, Kasim and Syed Muhammad 2020 said the main challenge of higher education institution is how to manage intercultural diversity and overcome intercultural learning challenge that affect students' learning outcome and learning sustainability. Okay, kat sini pun dia cakap sama juga macam tadi, antara cabaran untuk yang student IPT ni macam mana dia nak manage dia punya diversity tu untuk make sure student ni tak terganggu lah dengan mungkin culture yang berbeza kan, mungkin mengganggu dia punya pembelajaran. Okay, seterusnya, a study conducted at University Putra Malaysia on Indonesian student revealed that students who are unable to adapt to a new culture suffered higher stress level and tend to adjust their studies to go back to their hometown for a while. Kira daripada kajian daripada Hayani 2004 ni, ke atas student Indonesia, dia cakap student ni yang tak boleh nak adapt dengan new culture ni, mereka stres dan mereka tend untuk
break sekejap daripada study dan balik ke hometown. Okay, next one is okay, ni daripada Arab postgraduate student in Malaysia punya kajian. Okay, they sometimes misunderstanding for the conventional culture quotes, idioms and terms used in particular host setting. Okay, saya nak share sedikit my experience lah masa saya sekolah. My classmate ada daripada, kira family dia dah pindah daripada New Zealand pergi dekat Malaysia. Kira itu baru first year lah. Itu baru first time dia datang Malaysia, jadi dia zero knowledge tentang culture dekat Malaysia. And then masa sekolah, masa dekat perhimpunan, before perhimpunan tu cikgu tak cakap guna mic. Cikgu cakap macam before macam perhimpunan yang betul kan, cikgu just cakap tapi guna nada yang tinggi, mungkin nak bagi semua orang dengar. But then student ni takut, dia nangis sebab dia rasa cikgu tu marah dia. Padahal cikgu tu cuma macam nak suruh semua beratur macam tu. Okay, next, student from some countries may have been taught that it is a sign of disrespect to look directly at lecturers when they are speaking to them or to differ in opinion from this of their lecturer. Kira mungkin ada student yang daripada country yang lain, culture yang lain, mereka rasa macam tak boleh cakap time lecturer tengah bercakap. Maksudnya macam tak boleh lecturer tengah bercakap, kita nak utarakan opinion kita macam tu. And dia kata tak boleh untuk kita cakap directly pandang mata lecturer. And student may have been taught to state their opinion directly in discussion, and also they may have also been taught not to speak in class unless called upon. Kiranya ada certain yang rasa dalam discussion kita boleh suarakan je anytime. Kita rasa macam tak betul kita bercakap. And ada sometimes yang student rasa tak boleh, selagi kita tak dipanggil kita tak boleh cakap. And for this reason, people from such culture may be more hesitant to speak up, and then mereka ni rasa it's better for me untuk tak bercakap sebab takut ni tak betul, ni salah macam tu. Okay, next. Okay. And yang isu yang rasa macam paling utama lah dalam culture ni, kita tahu student ni deal with racism. Okay, they deal with racism and it is identified as a common experience they encountered. And Liu 2012 ni cakap is quite a lot of them uttered disappointment with racism, which made it more difficult for them to recognise with the new culture. Okay, next, in Malaysia, discrimination and ethnic identity issue also have been verified by the student affairs officer in one of the public higher education institution in Malaysia. Okay. Dan mereka yang discriminate, mereka yang rasa macam orang rasa macam dia ni deal dengan racism ni, mereka suffer from low self-esteem and social limitation. Jadi mereka pun susah nak bergaul sebab rasa macam dia tak belong here, macam tu. And next, indigenous student have greater risk of dropping out at higher education than their non-indigenous counterpart due to culture differences. And last kali, literature proves that students experience difficulties in adjusting in higher education that often lead to depression and in worst cases committing suicide. Next, ada a few keratan berita lah daripada online yang saya jumpa. Daripada Malaysia kini, says orang asli berhenti sekolah kerana dibuli dan dihina. And daripada Suara Merdeka, buli, resis sumbang kadar keciciran orang asli yang tinggi. Okay, ni saya pun experience sebab dekat sekolah saya ada a few student daripada student orang asli tapi tak ramai. Mungkin dalam satu batch tu kurang daripada 5 orang. And dengan isu racism ni, mereka mungkin mereka tak nak bercampur kan. Jadi kadang-kadang mereka duduk diam-diam sorang-sorang dalam kelas pun sorang-sorang, tak nak bercakap. And then bila cikgu panggil baru dia akan suarakan pendapat macam tu. And last kali pelajar PhD dari Malaysia dibuli sehingga membunuh diri di USA. Okay, this victim is 24 years old. Dia calon PhD dekat University of Utah. And after being a victim of bullying for 8 months because of isu racism ni,
Then she couldn't take it anymore, then decided to take her own life after 8 months. And okay, next, macam mana how kita boleh solve this issue is, okay, ni antaranya lah, some of it. The first one is arrange program such as adopted family, mentor-mentee program or participation of academic advisor. Okay, next one is provide financial assistance. Okay, yang ni bukan saja macam kita bagi duit, tapi boleh bagi dari segi buku, dari, baju, supaya mereka macam rasa oh ada orang care. Kalau macam masa PKP, yang first PKP tu saya dekat, saya masih student degree dekat UPSI masa March 2020 tu. And masa tu macam UPSI bagi makanan apa semua kan untuk kami yang tertinggal dekat UPSI tu. And dekat situ juga kita nampak macam ada student-student semua kita macam fair, semua kita bagi yang sama supaya student-student yang daripada luar negara pun, international student kan, dia rasa macam oh mereka pun dijaga dekat Malaysia ni. Okay, and last but not least is make one day in a month as a traditional day where each student wear their own traditional clothes and share traditional food so that each student can understand each culture. Yang ni kalau boleh kita buat daripada sekolah tadika lah, sebab rasanya macam sekolah student sekolah tadika lagi excited. So kita kena pupuk daripada ni lah, daripada diorang sekolah tadika lagi. Okay, next. Okay, thank you, Arina. I will continue to third issues of multicultural classroom, which is trust problem with self as well as the new culture. Okay, multicultural education is a trend that is being incorporated into many school curricula. OCA 2006, it is a progressive approach for transforming education which holistically critiques and addresses current shortcomings, failing and discriminatory practices in school, and in doing so works toward change in the larger society according to Gorski 2001. Okay, another study found that an emotional relationship, especially confidence between teachers and their students in the intercultural classroom. Okay, kat sini kita ada dapatan kajian yang telah menunjukkan ada hubungan yang tidak baik ataupun beremosi di antara pelajar dengan guru dan antara guru dengan guru. Jadi masalah ini boleh menyebabkan proses pembelajaran itu menjadi kurang berkesan lah, dan ia sukar untuk kita capai goal yang number 4 tu, iaitu quality education. Okay, so it is important in establishing trust between student and the teachers. Okay, the study also suggested that the teaching material and approaches of teachers should be modified to recognize the student cultures and to gain students trust. Jadi pelajar, masalah ini menyebabkan pelajar berasa layanan yang diberikan oleh guru itu tidak adil dan pelajar mengambil keputusan untuk lebih baik mendiamkan diri lah. Jadi daripada situ pelajar pembelajaran menjadi pasif dan keseluruhan kelas tu pun menjadi kurang berkesan lah. Oleh itu masalah ini kita perlulah atasi dengan segera. Therefore, student will feel respected and safe with their teachers and classmates. Okay, Multicultural Education and Curriculum 2012. Next. Okay, di sini saya ada ambil satu keratan daripada kajian Yu Qin Zhao from Harbin Institute of Technology China. Dia ada buat kajian tentang cultural conflicts in an intercultural classroom, discourse and interpretation from a cultural perspective. Okey, hasil daripada dapatan kajian, dia dapat tengok satu misunderstanding and conflict in an intercultural class, which is Chinese teachers and New Zealand teachers. Okay, Chinese teachers might feel offended if the student interrupt his speech with some questions, but New Zealand teachers might feel the Chinese students were so passive in their study because the students seldom participate in class activities. Jadi terdapat dua perbezaan daripada dua orang guru ini, menyebabkan hubungan antara guru dan
student yang berlainan daripada berlainan negara tu menyebabkan hubungan mereka tu kurang mesra lah. Jadi hal ini perlu ada solution lah. Okay, next. Okay, we go to solutions. Okay, how to solve? The first one, as a teacher has create a culture-friendly classroom. Okay, according to Chuan and Wallace 2014, the teacher-student relationship is the most important relationship in the school context, and its nature should be highly effective, democratic, and supportive. Students stand for well-being and their happiness with the relationship are vital for developing their positive identities. Okay, teachers should be professional by having the nature of openness in carrying out teaching and learning, so that the opportunities to student interact each other will be more. Okay, taking for example, according to Muhammad Wilson 2009, teachers should group students accordingly to different social culture background when carrying out activity that use the small group method. Also, if seen in the aspect of nation building, it is directly will create a nation that is more comfortable to mix with each other, even if it consists of different religions, races and ethnic. Jadi saya percayalah kawan-kawan semua, guru-guru kan, jadi kita pun pernah handle masalah ini dan kebanyakan kita pun akan mengumpulkan pelajar-pelajar ini. Kalau kita nak buat aktiviti di sekolah pun, kita akan kumpulkan pelajar ini mengikut grup yang kecil, dan ni kita akan mix dengan pelbagai social culture background lah, supaya apabila kita bercampur, pelajar-pelajar ini dapat rasa lebih confident dan boleh bercakap sesama mereka, dan akhirnya secara tak langsung dia dapat menerapkan lagi, dia fahamlah budaya daripada kawan dia, okay? Budaya daripada teachers dia, dan daripada kumpulan yang kecil ni juga, apabila mereka menjalankan presentation, guru-guru tersebut akan merasakan kesamarataan lah di antara grup-grup itu, ahli dalam kumpulan tu, kerana mereka maksudnya dia orang boleh discuss sama-sama dan memberi idea bersama. Jadi bagi saya tu adalah solution yang paling bagus lah. Okay, next. Okay, here we taking the example that occur to the orang asli ethnic group. Okay, the problem of the educational dropout among this ethnic is very high. The Department of Orang Asli Affairs reported that 34.4% not having complete their education up to Form 5. Okay, this is because orang asli ethnic communities are less interested in going to school. They still cling to their custom, their culture to continue living with their ancestors. Therefore, when they go to a multicultural school, they find it difficult to accept other cultures, and in turn cause them to be uninterested in continuing school. Okay, ini adalah masalah yang saya ambil daripada contohlah orang asli etnik. Mereka tidak menghabiskan kebanyakan 34.4% tu tidak complete dia orang punya study sampai tingkatan 5. Ini adalah sebabkan oleh minat mereka terhadap pendidikan berkurang. Mungkin adalah disebabkan oleh mereka tidak boleh menerima budaya-budaya yang lain daripada budaya mereka. Okay, next. Okay, how to solve? Okay, as a teachers, we have to encourage students to innovate through their interest. Okay, for example, orang asli kebanyakan orang asli ni dia lebih interested in a musical instrument lah, ni for example lah. So teachers need to be creative lah to incorporate their interest into learning. Okay, in addition, teachers can encourage the student to innovate on their interest, especially in the field of music and culture. Okay, therefore student will be creative and be able to increase their interest in attending school. Okay, dalam kes orang asli etnik ni, kita lebih lihat orang asli etnik ni mereka lebih suka kepada peralatan
muzik. Jadi sebagai guru kita perlulah menarik minat mereka dalam peralatan muzik ataupun budaya, menjalankan aktiviti-aktiviti kebudayaan. Okey, lebih baik lagi satu kalau kita berjaya membawa mereka untuk kita berinovasi. Contohnya kalau mereka minat bahagian muzik instrumen, kita buatlah inovasi tentang muzik instrumen. Jadi aktiviti ini akan menyebabkan mereka lebih kreatif dan lebih berminat jika ada hasil ataupun produk yang mereka hasilkan. Okay, next. Okay, kawan-kawan, ni adalah references yang kami rujuk. Okay, di sini saya percayalah kawan-kawan mesti ada banyak juga aktiviti ataupun macam mana nak handle, how to handle the experience lah, the multicultural issues. Maksudnya kita mengajar dengan kepelbagaian budaya kan. Jadi di sini saya berbesar hati ingin mendengar dan saya nak kawan-kawan share experience bagaimana nak handle multicultural classroom ni. Okay, kawan-kawan boleh share, boleh tulis pada Jamboard ni. Betul. Boleh tulis dekat dalam Jamboard ataupun boleh share guna open mic je untuk share your experience. Share Dalam live. ni ramai yang merupakan cikgu kan. Yeah. Sebab both of saya dan juga Arina merupakan fresh grad. Dan Fiza saja yang merupakan guru, jadi kami kurang pengalaman dalam multicultural classroom ni, hanya experience based on sekolah dulu saja. Jadi adakah dalam ni guru-guru yang nak share diorang punya yang experience yang pernah lalui? Okay, macam saya mengajar sekolah dalam camp. So pelajar yang dalam camp ni ramai pelajar daripada Sabah Sarawak. So bagi saya tiada langsunglah masalah ataupun isu tentang multicultural classroom ni. So saya rasa macam pelajar Sabah Sarawak di sini sangat-sangat memahami dan mereka dah boleh adapt segala budaya orang Melayu. Sebab saya kat sekolah ni memang tak ada Chinese dan tak ada India, yang ada pelajar daripada Sabah Sarawak dan orang Melayu. Bagi saya memang tak ada langsung issues, dan saya rasa isu sini adalah maksudnya tak ada isu ni disebabkan oleh penerapan daripada diorang kecil lah. Parents mereka kan askar, jadinya parents tu pun dah absorb diorang dengan budaya lah, dengan budaya orang Melayu. Macam itulah, bagi saya memang tak ada isu. Kami pun layan dia orang macam budak-budak lain lah, macam anak-anak Melayu dia pun dah faham kalau puasa ke solat ke, mereka dah faham. So tak ada langsung isu. So kawan-kawan kalau ada saya camp Terendak, Melaka. Terendak? Melaka. Oh, Terendak, okay. So kawan-kawan kalau ada issues, any orang kata opinion, okay, from all your classmates, okay, anyone? Camelia, hurry up Camelia. Doctor? Yes, Doctor. Camelia, hurry up Camelia. Do you have any opinion about it? Oh, Hema, you want to share something, huh? Oh, yes, Doctor. Okay, hurry up, Hema first. Yes. Okay. Doctor, I would like to share my experience here as well. When I was when the group was presenting, so we saw this was one of the issues that they discussed was the low achievement, right? I do agree with what was presented, because in my class, I have a combination of a student which is from China and also from Hong Kong and a Japanese. All right, so to my experience, from my experience teaching them, all of them have strong science concepts because they were in previous school from their from India school. They have learned the science concept. Coming here, it's not a problem. But when it comes to expressing what they know, what they understand, when we have group activities, class discussions, it's very difficult for them to express themselves. And one of the way that we use is actually when we actually give them the group work, we pair them up.
we pair them up, with students who can help Local to with translate. international. Am I right? Yes. Okay. Foreign students and the local students. Sometimes the student from China, for example, she has difficulty speaking up in English. So, so I will pair her up with another Mandarin student, okay, who has no problem, and so she can help to translate to her. So this is usually what I will do in my class during group discussions or when I'm giving them a group activity. And then another approach is usually, right, we will allow them to use the dictionary. We have that dictionary where they can actually quickly go through, just take a quick glance. If let's say there's one word to another word. We can use the electronic dictionary, am I right? Yes, we use digital one, and also the students are allowed to bring in the physical language dictionary. So we encourage them to use that. Let's say she want to explain something to me, and then she will quickly look up in the dictionary and she will explain to me, teacher, this is the word that I want to say. So we will help them. So that is the kind of things that we will do in class. And then from the slide, just now the group has mentioned about trans-languaging approach. I think that's a very good way of solving. Can the group explain to us in depth, like what do they mean by trans-languaging approaches? What kind of approaches, apart from doing this in my class, what else can I do to help my students? Okay, very, very good opinion and question. Okay, the first thing is Hema are trying to say that, we need to pair the student, like say local with the foreign students, and then to make sure that they are mixed up. Mix up with each other and they can, help each other, with the difficulty of language, And then for the group, for the arena group, for the Yusha Fiza group, what is the answer for that question from the Hema trans language? Okay, hurry up. Okay, based on my readings about translanguaging approach, dia bagi contoh dekat saya jumpa translanguaging ni based on satu artikel whereby the teachers macam Hema cakap lah, dia pairkan student ataupun kalau based on apa yang saya baca tu dia letak cikgu tu bagi satu task dalam group. Then the expected outcome, the expected answer is in English. Tapi during the discussion, students in the group boleh discuss gunakan bahasa yang mereka nak. Maksudnya kalau lebih selesa bahasa Melayu, menggunakan bahasa Melayu. Jika selesa gunakan bahasa Tamil, gunakan bahasa Tamil. So that at least diorang dapat sesuatu during the discussion. Dan boleh tolong each other untuk translate perkataan yang tak tahu supaya diorang dapat hasilkan satu jawapan ataupun dapat sesuatu dalam bahasa Inggeris. So dalam artikel yang saya baca tu dia ada approach untuk teachers dan juga student. Untuk teachers tu dia cakap boleh benarkan juga student untuk record apa yang cikgu tu cakap ataupun cikgu tu ajar supaya student boleh dengar balik and diorang boleh dengar berulang-ulang kali sedap diorang boleh faham. Dan ada lagi banyak approach nanti kalau saya sharekan artikel tu dalam group. Thank you, Miss Natasha. Okay, thank you so much. Okay, a good question and a very good answer from Nurul Natasha. Okay. I like the recording part, so maybe I can ask my students to do that. Yes, Hema, maybe you can apply that alternative to your class. Maybe, Hema? Yes, sure, Doctor. I'll try to apply it. Yeah. Okay, thank you. Very good. Okay, and any opinion or any question about the topic that we discussed today? Anyone? What about Mildred Pola? Are you from Sabah or Sarawak, right? I'm from Sarawak, Doctor. Okay, what about, do you have any experience about multicultural
Okay, back before, as for now, I am still do not have the real experience as a teacher because saya baru saja, I have just confirmed as a teacher a few days ago. So therefore, my experience where will you be posted? in Muka, Doctor, 13 hours journey. Thank you so much. Thank you so much. Yeah, so the line here is not that really okay, but I try my best to have the best line here, which is Maxis. Okay. So my experience for the multicultural student, it was in Perak, where I have my student which is Indian, Chinese, and also orang asli, like in SMK Clifford, Perak. And then, but we do not have any issue. Clifford is at Kuala Kangsar, right? Yes, correct, at Kuala Kangsar, which was my first practical there. But we do not have any issue as Indian student and also Chinese student and Malay student and also orang asli student. They can work together as in during as the task given by me in group. So to say they do not have any issue with that. Yeah, they can mix. Okay, good. Okay, thank you so much. Okay. What about Lina Muniande? Do you have any opinion about this topic? Lina? Yes, doctor. I have my internet connection problem, so I just out and get in. Okay, it's okay. So far, according to this, as what I gone through for this topic, since I was I studied in MRSM, so they were less non-Muslim. Which MRSM? MRSM PDRM Kulim. Oh, Ansara lah you ni. I pun sama juga. Okay. I am a And then, like we don't encounter like any racial issues, but then we are in very minority, like for the whole school, like we are only like below than 50. So but then for me, as what I figured, like everything was fair and I don't face any racial issues. Otherwise, only we will have some issues when it comes to the food because we are in minority. So the day that we have where they are serving beef, so they will particularly prepare chickens only for that 50 students. So sometimes some students will misuse that opportunity and they will go and take some chicken from you lah. So the non-Muslims will be like, they'll be, where my food? I don't have food to eat. Like, they misuse that. They are like, okay, you should understand, like, other race, like Chinese or Indian, they can't eat beef. So, like, they should understand, not like I come first, so I get the chicken first. Like, it was the only thing that I seem to be unfair there. But then, otherwise, all okay lah. Okay, thank you so much. Okay, and then any other opinion? Okay, hurry up, class. Doktor, saya nak share sedikit lah. Okay, Fazila. Yes, Fazila. Saya pernah mengajar di Sabah dan Sarawak. Saya pernah mengajar di sekolah yang campur dengan Indian, Chinese, Malay student, dan saya juga pernah mengajar di sekolah yang semua Malay student lah. So semasa saya mengajar di Sabah dan Sarawak, masa di Sarawak tu semua Muslim lah. Tapi dari segi kita kata budaya di Sarawak dan di Sabah tu saya rasa bagi kami mungkin cikgu-cikgu dari Semenanjung dan bagi student tu sendiri saya rasa tak ada masalah lah. Macam Yusha bagi tahu tadi yang mengajar di camp kan. So bagi saya dia memang tak ada masalah. So bila kita balik ke Semenanjung pun ajar sekolah yang kita kata ada semua kaum pun tak ada masalah. Maksudnya masing-masing memahami budaya dan budaya masing-masing lah. Contoh kalau macam kita kata macam yang tadi kawan-kawan ada share bila puasa, kadang-kadang dia orang ikut puasa sekali dengan kita. Maksudnya dari segi pemakanan pun memang they have no problem about that. Okay, itu saja doktor. Thank you so much. Okay, and then what about lelaki ni tak bercakap-cakap pun lelaki kan? Doktor boleh saya bagi Kamarul Arifin. Kamarul Arifin. Kamarul Arifin cikgu ke? Ya saya. Okay, Kamarul. Okay. What is your opinion? Bukan opinion lah, pengalaman lah. Okay, pengalaman. Okay, pengalaman masa saya mengajar di
Kepong, SMK Kepong, 90% Cina, 10% Melayu lah. So ada satu tahun tu ada seorang pelajar daripada Jepun. Saya ingat lagi pelajar daripada Jepun, dia masuk ke sekolah tu. Bila kita tanya kenapa tak masuk international school, dia kata mak ayah dia kata yang dia nak anak dia masuk sekolah kerajaan dan kena budaya Malaysia lah. So pelajar tu bila mula masuk memang bila pelajar tu mula-mula masuk memang nampak dia blur lah, sebab dia bahasa Inggeris pun dia lemah, bahasa Melayu lagi lah dia tak tahu, dia hanya faham bahasa Jepun lah. So bila kita ajar dia, masa tu saya ajar dalam masa tu peralihan PPSMI kan, so saya ajar dalam dua bahasa lah, bahasa Melayu, bahasa Inggeris. So dia bawa balik rumah, dia bagi dekat ayah dia nota tu, ayah dia translate Jepun, baru dia faham lah. Okay, kemudian di kelas tu saya perhati dia tak duduk seorang, dia cuba bergaul lah. Dia bergaul dengan pelajar Cina, dia bergaul dengan pelajar Melayu lah. So saya nampak lah dia cuba rapat dengan pelajar Melayu dengan pelajar Cina. Dan tahun depannya tu bila masuk tingkatan, masa tu dia tingkatan 1, tahun depannya dia tingkatan 2, saya pun ajar dia juga. Bila saya masuk je tahun depan tu, tingkatan 2 tu, saya terkejut lah, sebab dia bukan sahaja boleh berbahasa Melayu dengan baik, dia juga boleh berbahasa Inggeris dengan baik, dan dia juga boleh berbahasa Cina dengan baik. Saya terkejut lah sebab saya sahaja. Ya, dan saya terkejut lah sebab saya sendiri tak pandai cakap Cina kan. Dia fasih betul kan. Bahasa Melayu pun dia fasih, bahasa Inggeris pun dia fasih. Sampai dia menjadi contoh lah, saya tunjuk, saya kata kat budak-budak Melayu, tengok dia setahun je dia dah pandai bahasa Inggeris, kamu lemah. Lepas tu saya tanya kat setengah budak-budak Cina yang masih lemah bahasa Melayu, saya tengok, saya kata kat diorang, tengok contoh, setahun je dia boleh kuasai bahasa Melayu. So itu pengalaman saya lah dengan perbezaan budaya tu. Itu je Doktor, saya share, terima kasih. Thank you Okay, nice sharing Kamaru Arifin Okay, saya nak dengar daripada Afif. Okay, Afif, macam mana, apa pengalaman you, Afif? Okay, Assalamualaikum. Pengalaman saya, cikgu ke? Tak, saya fresh graduate juga. Oh, fresh graduate. So practical je lah kot Practical je. Tapi tak banyak lah saya punya, yang saya tahu dalam berapa bulan tu je. Ada semasa saya praktikal yang kedua, saya ada mengajar lah beberapa kelas. Jadi kelas saya ni mostly Malay, tapi dia ada juga beberapa orang Indian, Chinese dengan seorang kot Siam. Okay, jadi dia orang ni saya tengok dari segi budaya ni, mereka ni mungkin sebab dia orang dah biasa duduk kat situ kan, dia orang dah kenal budaya orang-orang Melayu pun semua. Jadi dia orang memang rapat lah, dia orang baik tahu satu sama lain, tapi dia orang suka macam bergurau antara dia orang. Macam antara kawan, dia orang suka bergurau sama-sama mereka. And then kalau saya nak buat group pun, kalau saya buat aktiviti